Perkongsian aspirasi kita dah masuk tengah hari Jumaat ini Perkongsian kita dalam slot Sains dan Islam Dan untuk rakan pendengar, kita akan bersama uh, Pada kali ini kita ada Dr. Uh, Muhammad Syed Saifuddin uh, Syekh Muhammad Saleh di Konti Ikim untuk bersama rakan pendengar pekan pengarah Pusat Kajian Sains Alam Sekitar Institut Kefahaman Islam Malaysia. Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak doktor hadir ke Konti. Terima kasih um, kembali. Berkongsi ilmu insya-Allah bersama dengan kita semua dan kali ini doktor nak bawakan tajuk yang sangat seronok untuk kita dengar, kita belajar dan saya yakin dan percaya semua kita mengalaminya. Ha, jadi kita akan bersama menerusi tajuk keteraturan alam ciptaan Allah. Mungkin sebagai mukadimah perbincang kita pada hari ini apa yang boleh kita berikan sebagai awalannya doktor silakan baik terima kasih hati uh, para pendengar dirahmati Allah sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam sejahtera saya ucapkan alhamdulillah kita dipertemukan sekali lagi di ruang udara radio Ikim ya mm -hmm. pada hari Jumaat sayyidul Ayam kita doakan supaya pertemuan kita pada hari ini memberikan uh, seribu satu manfaat uh, kepada kita semua insyaAllah. Uh, jadi tajuk yang dipilih hari ini bunyinya mungkin agak umumlah keteraturan alam ciptaan Allah. Apa yang saya nak cuba kongsikan dalam kesempatan yang ada pada hari ini ialah uh, betapa sebenarnya kita sebagai manusia ini tidak dapat dipisahkan daripada alam. Selalu uh, kalau sesiapa yang mengikuti program sains dan Islam sebelum-sebelum ini pun kita ada sentuh tentang tentang hubungan kait ataupun hubungan antara manusia dengan alam uh, dan hari ini uh, saya anggap ini sebagai kesinambunganlah kepada perbincangan yang pernah kita jalankan sebelum ini uh, hakikatnya manusia ini adalah sebahagian daripada alam uh, satu soalan yang selalu saya tanya ialah apakah itu alam Ya, satu jawapan yang mudah. Kita ya, dalam konteks kita sebagai umat Islam uh, bagi menjawab soalan tersebut ialah alam ini adalah segala sesuatu yang diciptakan oleh Allah Subhanahuwataala. Ya, dalam kata lain alam ini selain daripada Allah. Hmm. Ha jadi seluruhnya maknanya itu seluruhnya itu adalah alam. Seluruhnya adalah alam. Termasuk diri kita manusia, termasuklah benda-benda yang dapat kita lihat di sekeliling kita. Hmm. Maknanya pada diri kita sendiri itu adalah alam. Ha, pada benda-benda uh, atau ciptaan-ciptaan lain yang ada di sekeliling kita juga alam. Hmm. Uh, sama ada daripada sekecil-kecil perkara yang kita tak nampak pada peringkat subatomik contohnya, eh, sehinggalah kepada sebesar-besar benda yang kita boleh nampak, gunung ganang contohnya, uh, daripada sedekat-dekat benda yang ada di depan kita, sehinggalah ke sejauh-jauh uh, objek yang berada di angkasa. Uh, semua itu adalah alam. Itu belum masuk lagi kalau kita bercakap dalam konteks alam yang ti tidak dapat diuji atau dicerap oleh sains. Ha maksud saya alam ghaib. Eh, kalau kita tengok dalam Quran contohnya disebutkan tentang tentang beberapa makhluk yang Allah ciptakan uh, yang kita tak nampak. Eh malaikat, jin, iblis, syaitan. Eh, ini semua makhluk yang disebut uh, dengan jelas nama-namanya dalam Quran mm -hmm. yang juga adalah ciptaan Allah. Jadi sebagai kita sebagai kita sebagai umat Islam Uh, kita wajib percaya tentang kewujudan perkara-perkara ini ya. Hmm. Uh, tetapi dalam konteks perbincangan kita saya nak fokuskan kepada hubungan manusia dengan alam ini dalam konteks alam yang kita boleh uh, lihat. Hmm. Alam yang boleh kita cerap, alam yang boleh kita kaji yang membawa kepada pembentukan ilmu sains. Sebab itulah saya selalu peringatkan uh, diri saya dan juga semua orang bahawa sains ini sebenarnya adalah ilmu yang mengkaji tentang alam. Uh, jadi uh, pengkhususan Pengkajian itulah yang membawa kepada cabang-cabang ilmu yang pelbagai. Ha jadi maknanya apa-apa perkara, apa-apa uh, usaha mengkaji tentang alam itu boleh membawa kepada perkembangan ilmu sains kalau kita ikut kaedah-kaedah yang betul. Ha jadi di sini uh, kita sebagai umat Islam poin pada peringkat ini, peringkat awal ini saya nak tekankan bahawa kita percaya bahawa segala sesuatu yang ada uh, pada diri kita dan di sekeliling kita ini dicipta oleh Allah Taala. Dan yang keduanya, apa yang Allah Taala ciptakan Semuanya ada sistem, semuanya teratur, semuanya cantik. Ha, jadi maknanya dalam konteks ini kita kena peka bahawa Allah tidak jadikan segala apa-apa uh, pun dalam keadaan yang sia-sia. Allah tidak jadikan uh, sesuatu itu uh, tanpa ada peranannya dalam satu ekosistem. Ha, jadi itu yang yang kita kena kaji sebagai manusia untuk kita faham apa peranan satu-satu ciptaan Allah itu hmm. di mana kedudukannya dalam dalam sistem yang ada ini dan juga yang penting kesedaran bahawa kita tidak boleh sama sekali mengganggu keteraturan ataupun ketertiban sistem yang dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana kalau itu berlaku itulah yang membawa kepada fasad kerosakan yang setengahnya kita dapat lihat hari ini masalah perubahan Uh, iklim, eh? uh, climate change yang sering diperkatakan kebelakangan ini adalah berpunca daripada kegagalan manusia untuk menghargai uh, ketertiban alam keteraturan alam yang telah dijadikan oleh Allah Subhanahu SWT yeah. uh, jadi dalam kita belajar tentang sains yang kita belajar tentang alam kita kena pastikan bahawa kita bukan setakat menghafal fakta-fakta sains uh, tetapi kita juga menghargai uh, keunikan, kecantikan, ketertiban, keteraturan alam yang Allah jadikan ini Supaya kita Bila ada kesedaran itu Kita akan tergerak Untuk memastikan Agar kita tidak ganggu-gugat uh, Keteraturan tersebut Semuanya yang berlaku Semuanya yang Allah cipta Yang tercipta itu Ada sebabnya Bersebab Betul. Dan kita tak boleh ganggu Tiba-tiba kat tengah-tengah Mencelah Kat tengah-tengah kita rosakkan Na'udzubillah Itu yang jadi macam-macam Alhamdulillah Tapi terima kasih banyak Doktor hari ini uh, Perkongsian kita awalan itu Sebagai mukadimahnya. Cuma dalam konteks uh, Akidah Islam Doktor kan Ya yeah semua yang ada di alam ni mempunyai pencipta iaitu Allah SWT doktor ada sebutkan tadi ya. bagaimana sebenarnya al-Quran itu sendiri memperkukuhkan pandangan kita tentang konsep kosmologi kosmo, jo, Joni, uh, Kosmogoni Kosmogoni cosmogony mm. ataupun uh, asal usul alam menurut pandangan Islam ya um, kalau kita tengok kepada Quran sebenarnya tidak banyak uh, ayat ataupun tidak banyak diceritakan tentang Bagaimana alam ini bermula uh -uh. Kita wajib berpegang bahawa Alam ini diciptakan oleh Allah SWT Tetapi bagaimana penciptaan alam Pada peringkat awal itu Tak banyak ayat yang menceritakan tentang perkara ini uh -huh. um, Tetapi ini satu perkara yang menjadi uh, Kajian ataupun minat untuk dikaji Oleh setengah-setengah saintis lah uh -huh. Nak tahu bagaimana alam ini bermula Itu ada macam-macam teori Seperti Big Bang dan sebagainya uh -huh. uh, Malah ada yang cuba kaitkan uh, Big Bang ini dengan Uh, beberapa ayat Quran ya eh, ya untuk cuba uh, melihat sekiranya dalam Quran ada disentuh tentang perkara ini hmm. ini satu perkara yang boleh kita bahaskan uh, secara lebih uh, detail lagi lah kalau kita mahu ya tetapi itu bukan niat saya pada tengah hari ini hmm. uh, sekadar saya nak katakan bahawa dalam Quran tidak banyak ayat yang menceritakan tentang konsep asal usul alam tetapi yang banyak yang ada disebut dalam Quran ialah pernyataan tentang fenomena-fenomena alam tentang ciptaan-ciptaan Allah. Itu banyak. Sebab itu dalam satu kajian yang dilakukan oleh Dr. Yahaya Jusoh yang diterbitkan pada tahun 2004 ditulis bahawa dalam Al-Quran ini terdapat 811 ayat yang menceritakan ataupun menerangkan tentang sunnatullah ataupun peraturan alam yang juga hari ini kita kenali sebagai sains tabii lah, natural sciences. Uh, yang ini termasuklah uh, mengenai manusia, mengenai haiwan, tumbuhan, cakrawala, uh, mineral eh, dan seumpamanya uh, Dan uh, kalau kita tengok kepada ayat eh, Quran memang banyaklah contoh-contoh seperti ini Contohnya kalau saya boleh petik dari surah Ali Imran ayat ke 190 hingga 191 eh, Maksudnya Sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi dan pada pertukaran malam dan siang Ada tanda-tanda kekuasaan, kebijaksanaan dan keluasan rahmat Allah bagi orang-orang yang berakal iaitu orang-orang yang menyebut dan mengingati Allah semasa mereka berdiri dan duduk dan semasa mereka berbaring mengiring dan mereka pula memikirkan tentang kejadian langit dan bumi sambil berkata, Wahai Tuhan kami, tidaklah engkau menjadikan benda-benda ini dengan sia-sia. Maha suci engkau, maka peliharalah kami dari azab neraka. Ha, jadi kalau kita tengok semangat daripada ayat-ayat Quran ini adalah untuk kita memerhati, ya, mencerap, mengkaji ciptaan-ciptaan uh, yang yang Allah jadikan ini. Observe. Betul. Yeah. Kalau kita tengok Al-Quran itu diturunkan kepada kita sebagai petunjuk, huda, petunjuk. Jadi ayat Quran itu sendiri adalah petunjuk. Tetapi di samping itu, ada juga ayat-ayat yang kalau ayat Quran itu kita katakan sebagai ayat-ayat makruah, ayat-ayat yang kita baca. Tetapi juga kita ada ayat-ayat lain dalam bentuk ayat-ayat yang kita cerap, ayat-ayat manzurah. Ayat-ayat uh, yang kita kita perhatikan yang ada di alam ini tanda-tanda kebesaran Allah sebenarnya sebab yeah. tu al-ayat yang disebut dalam Quran itu juga merujuk kepada tanda-tanda kebesaran atau kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala jadi kalau kita tengok kepada tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala seperti yang disebut dalam surah Fusilat bahawa tanda-tanda kebesaran ini ada pada diri kita dan juga pada uh, apa yang ada di sekeliling kita alam ini uh, kita akan dapat lihat uh, uh, banyak kehebatan yang Allah telah jadikan yang mana boleh menyebabkan kita rasa betapa kecilnya diri kita ini tetapi syarat untuk kita faham yang pertama kita kena uh, uh, apa ni memerhati, mencerap. Uh, berapa ramai daripada kita hari ini yang Mengambil masa kita untuk uh, appreciate, eh, menghayati apa yang ada di sekeliling kita, wa'ima pada diri kita sendiri. Kan? Okay. Uh, Muasabah. Uh, apa Mwasabah kita dalam konteks diri kita sendiri pun kadangkala -kadang kita tidak sedar uh, sesuatu itu sehinggalah kita hilang perkara itu. Oh, uh, ataupun apabila kita dah sakit. Oh. Uh, bila kita tak mampu lagi melakukan sesuatu atas waktu umur contohnya. Uh, waktu kita dah tak ada perkara itu, barulah kita rasa bahawa itulah satu anugerah yang amat berharga. Yeah. Begitu juga yang ada di sekeliling kita Hari ini kita lihat banyak Pokok-pokok uh, hijau Banyak haiwan Tetapi betapa banyak Spesies-spesies yang sedang Mengalami ancaman kepupusan Malah ada yang dah pupus pun mm -mm. Kan? Janganlah sampai satu hari nanti Anak-anak uh, cucu kita Cuma kenal spesies-spesies tertentu Hanya menerusi dokumentasi uh, Video ataupun gambar Ya, yeah. yeah. Hari ini pun kita dah ada beberapa spesies Yang tidak ada lagi bersama kita mm jadi baru-baru ni je dah habis dah betul dan disebabkan arus pemodenan Sampaikan ada setengah-setengahnya hari ni dah tak kenal benda yang masih ada tapi sebab dah susah jumpa mungkin benda-benda makanan seperti ulam dan jenis-jenis ulam pelbagai pun kita tak kenal malah pokok-pokok buah pun kita tak kenal kena buah aja pokoknya kita tak kenal betul macam mana lupa ada setengah-setengah saya ada baca laporan di negara-negara maju di barat contohnya bila diminta pelajar tadika dan sekolah rendah untuk melukis ayam uh -huh. ayam yang dilukis okay, adalah ayam okay. yang telah dibekukan daging ayam itu ya bukan lagi ayam kita sebab dia, her je, her sebab, her dia ayam tak, sebab dia tak pernah tengok ayam uh -huh. yang yang sebenar uh -huh. jadi kita tidak tidak apa uh, nampaknya seperti kita tidak mengambil berat ya, tentang alam yang ada di sekeliling kita sampai kita dah kurang cakna uh -huh. bila benda itu dah tak ada barulah kita uh, akan rasa kehilangannya yeah. Jadi sebab itulah dalam konteks ini saya rasa kita kena amalkan uh, empat perkara. Yang pertama tafakur. Maksudnya kita kena berfikir. Yang keduanya kita kena merenung, ya, ta'akul. Berbeza je tu eh, berfikir dengan merenung. Saya rasa ada perbezaannya. Uh, kemudian kita juga kena tadabur. Uh -huh. Dan akhir sekali kita kena tafakuh, kena faham. Tafakuh. Uh, jadi kadang-kadang kita apa, yalah. Saya ambil contoh mudahlah ya, Kalau dalam konteks kita hari ini Berapa ramai daripada kita yang Uh, menghargai udara bersih yang ada pada hari ini. Hmm. Kita hanya akan menghargai udara bersih apabila berlakunya jerebu. Jerebu. Hmm. Kan? Gitu juga apabila uh, apa hujan turun kita selalu komplain. Uh, tetapi bila cuaca panas atau bila keadaan berjerebu, kita komplain mengharapkan juga. hujan. Hmm. Uh, kan? Uh, jadi maknanya kita jarang sekali bersyukur. Ya? Hmm. Itu juga satu lagi komponen yang perlu ada. Lepas kita memahami yang pentingnya kita kena bersyukur. Hmm. Jadi sebenarnya ilmu sains boleh bawa kepada peringkat-peringkat semua ini. Maknanya kalau kita paksikan ataupun pasakkan uh, sains itu kepada prinsip tauhid. InsyaAllah dia akan menjadikan kita orang yang yang apa rapat kepada Allah. Hmm. Ada rasa terkorup dengan Allah. Kita akan rasa bersyukur dengan nikmat-nikmat yang Allah berikan kerana kita faham sistem yang Allah jadikan ini. Hmm. Dan akhir sekali kita akan dapat meningkatkan ketakwaan. Kita tidak mahu menjadi seperti uh, mereka yang tidak mempunyai pegangan agama, yang menafikan kewujudan Tuhan, yang mengatakan bahawa alam ini ber berlaku, apa, tercipta dengan sendirinya tanpa sebarang pencipta. Uh, dan akhirnya disebabkan pandangan alam seperti itu menyebabkan mereka uh, tidak mensyukuri apa yang ada sehingga membawa kepada kemusnahan eh menggunakan segala macam sumber yang ada di dunia ini seolah-olah macam uh, apa tidak ada uh, kata apa sumber alam ini akan sentiasa ada. Akhirnya uh, kita lihatlah apa yang berlaku hari ini. Jadi maknanya apa juga yang kita lakukan termasuk dalam pembangunan ilmu sains itu kita kena pasakkan kepada prinsip tauhid. Ya yeah. eh, supaya kita sentiasa sedar bahawa segala apa yang ada ini Semuanya ada pencipta dan penciptanya ialah Allah Subhanahu yeah. Wa Taala. Kalau kita ada kesedaran ini insya-Allah kita akan menghargai apa yang Allah bagi. Uh, jadi sebabkan kita tak sedar Atau kita lupa Atau kita tak mahu mengakui perkara ini Inilah yang membawa kepada uh, Kerosakan yang ada di alam ini Ya Allah Itu pentingnya ada ilmu kan doktor kan Bila ada ilmu Kita kenal Dan kita tahu Apa tindakan kita yang sewajarnya Untuk kita lakukan InsyaAllah Dan tadi doktor cerita ada sebut Antara fasa-fasa tu Daripada tazaku, uh, Tafakur Kemudian uh, seterusnya Sampai ada tadi Tadabur sekali uh, Kita tak tahu juga tentang Tadabur tu. Bagaimana kita nak faham Bahawa apa yang di, uh, diwujudkan oleh Allah SWT itu dengan ketertibannya, keteraturannya tu apa hikmah di sebalik itu. Tapi semua tu kita akan kongsikan selepas kita berhenti rehat seketika. Untuk anda rekan pendengar, jangan ke mana-mana. Teruskan kesetiaan bersama kami. Tentunya hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Ikim Inspirasi Inforia Islami Kita kembali bersiaran Waktu ini Menerusi perkongsian Sains dan Islam Bersama tetamu di konti Kita ada yang bahagia Dr. Syed Muhammad Saifuddin Syed Muhammad Saleh Bukan uh, fellow kanan uh, Merangkap pengarah Di pusat kajian Sains dan Alam Sekitar Institut Kefahaman Islam Malaysia kita tentang alam uh, Alam ini juga Adalah macam Dr. kata tadi Adalah uh, Ayat daripada Allah SWT juga. Untuk kita pas nak lihat Kita renung Kita berfikir dengannya InsyaAllah Cumanya Bila Dr. sentuh tentang Tadabur tadi doktor bila kita lihat alam begitu teratur begitu tertib dan mempunyai sistem yang sangat cantik apa hikmah di sebalik itu? doktor hikmahnya banyaklah satu dalam konteks praktikaliti apabila kita ada ilmu tentang ketertiban alam itu kita boleh manfaatkan untuk kehidupan kita di dunia ini hmm. maknanya sebagai khalifah kita memerlukan Uh, kefahaman tentang sistem alam ini untuk membolehkan kita menjalankan tugas sebagai khalifah untuk mengimarahkan muka bumi yeah. uh, kalau seorang pengembara contohnya, kalau dia ada ilmu kalau dulu kan orang tengok kepada langit waktu malam mm -hmm. untuk uh, melihat kepada bintang-bintang yang membentuk mm -hmm. buruj mm -hmm. uh, arah. Uh, untuk menunjukkan arah mm -hmm. uh, jadi uh, maknanya di sini, uh, daripada uh, pencerapan, pemerhatian kita kepada alam, dia akan membentuk ilmu yang berguna kepada kita itu satu cara yang boleh kita lihat eh, dalam konteks praktikal mm. uh, apabila saintis-saintis ahli-ahli -saintis, uh, botani pada zaman tamadun Islam dulu uh, mengkaji tentang tumbuh-tumbuhan dia dapat menghasilkan manual-manual yang boleh digunakan oleh petani-petani mm. eh, nak guna air banyak mana yeah. tanah macam mana yang sesuai mm. baja apa yang sesuai waktu, waktu bila sesuai. nak tanam mm. eh waktu bila nak petik dan sebagainya jadi uh, maknanya uh, uh, satu hikmahnya adalah dalam konteks yang memudahkan kehidupan kita di dunia ini. Uh, sehinggalah pada teknologi yang canggih-canggih yang kita ada hari ini pun hmm. hasil daripada pemerhatian kepada alam. Hmm. Uh, jadi uh, sebab itulah kita lihat sebenarnya pembangunan sains dan teknologi ini adalah satu tuntutan fardu kifayah. Sains dan teknologi tidak akan berkembang kalau tidak ada orang yang mengkaji. Ha, jadi kita perlukan daripada kalangan orang Islam hari ini untuk juga menjadi saintis dan juga teknologis orang yang mengkaji menghasilkan sesuatu yang memberi manfaat yang memudahkan kehidupan kita di, di dunia ini. Yang pentingnya kenapa kita perlukan orang Islam untuk terlibat sama dalam bidang ini adalah kerana kita mahu pembangunan teknologi perkembangan ilmu sains itu berlaku mengikut nilai dan juga uh, etika Islam yang sepatutnya. Kita tidak mahu uh, membangunkan sesuatu yang membawa manusia jauh daripada Allah Subhanahu Kita tidak mahu sesuatu yang dibangunkan yang akhirnya membawa kepada kerusakan di muka bumi. Kita tidak mahu juga sesuatu yang dibangunkan itu uh, menyebabkan uh, kita uh, berhadapan dengan kebusnahan ya misalnya kalau teknologi nuklear itu digunakan untuk tujuan uh, ketenteraan mm -hmm. untuk menghasilkan senjata pastinya natijahnya adalah buruk mm -hmm. ha, jadi Teruslah, sepatutnya kita kita kena adalah daripada kalangan umat Islam yang uh, menguasai bidang-bidang ilmu yang pelbagai dalam sains ini mm -hmm. untuk memastikan agar pembangunan ilmu itu berlaku mengikut cara yang sepatutnya mm -hmm. ha, itu itu hikmah yang pertama adalah konteks practicality tetapi uh, juga penting adalah hikmah dari sudut uh, kita punya keimanan kalau kita seorang yang beragama Islam, apabila kita memahami ketertiban dan keteraturan alam yang Allah jadikan ini, ia sebenarnya akan mendekatkan diri kita kepada Allah. Nah, sebab itulah ada orang yang ada ada sesetengah orang dia guna istilah dua kalimah ini fikir dan zikir. Maknanya kita fikir apabila kita memerhatikan uh, keindahan ketertiban, keteraturan alam ini, apabila kita perhatikan itu kita akan nampak kehebatan Allah dan kita akan berzikir ya, ya, Subhanallah paling tidak. Ya. Uh, jadi di sini uh, adalah satu bentuk uh, uh, cara kita menunjukkan kita punya. Uh, sifat hamba kepada Allah eh, Bukanlah bermaksud Waktu solat saja Kita menjadi hamba hmm, Allah eh, Pada waktu-waktu lain juga Sepanjang masa Sepanjang masa seharusnya eh. uh, Jadi sebab itu Kalau selalu Kalau dulu Waktu saya di universiti Saya pada ingatkan Kepada pelajar-pelajar saya Yang uh, Mempelajari bidang sains hmm. Apabila masuk ke dalam Makmal contohnya Apabila mereka Memerhatikan Uh, organisma, organisma, contohnya mikrob di bawah mikroskop. Mm -hmm. uh, mereka juga perlu ingat bahawa yang mereka perhatikan itu bukan sahaja uh, mikroorganisma, mm -hmm. tetapi juga itu adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Makhluk Allah. Mm -hmm. Kalau dia tak ada kesedaran itu, waktu dia membuat pencerapan itu, uh, dia akan men uh, mencetuskan rasa uh, takwa mm -hmm. uh, dalam dirinya. Ya, betapa Allah. hebatnya ciptaan Allah yang dapat dicerap. Yeah, sehingga ke mak makhluk yang sebenarnya tidak dapat dilihat dengan mata kasar. Ha, jadi kalau dia ada kesedaran itu insya-Allah dia akan meningkatkan rasa ketakwaan dan juga keimanan, meningkatkan lagi uh, rasa takarub antara dirinya dengan Allah. Hmm. Jadi itu matlamat kita sebenarnya kita belajar sains bukan semata-mata untuk ambil periksa. Hmm. Semalam Alhamdulillah UPSR, UPSR telah diumumkan iya. Ada subjek sains oh. Tetapi cantiknya kalau daripada peringkat sekolah rendah lagi Kita dah beritahu anak-anak kita bahawa sains ini bukan sekadar untuk ambil periksa hmm. Tetapi juga satu ilmu yang penting untuk kita faham ciptaan Allah Kalau itu boleh kita wujudkan kesedaran daripada awal InsyaAllah kalau pelajar ini meningkat usianya pergi ke peringkat yang lebih tinggi kesedaran itu akan dibawanya bersama. Hmm. Ha, jadi ini ini satu cabaran lah bagi kita ya. Maknanya hikmah di sini dari sudut practicality untuk hmm. kita manfaatkan dalam kehidupan kita. Hmm. Yang keduanya dia dari, dari sudut spirituality. Hmm. Ha, kita nak tingkatkan kita punya iman dan ketakwaan. Ya masya-Allah doktor sebut tadi tentang anak-anak umur 12 tahun belajar sains dan kita kena terapkan betapa pentingnya sains tu antara komen mereka antaranya doktor kan mereka tak dapat nak kuasai rantaian makanan kita rasa macam oh susah sangat ke kata sebab mereka tak dapat bayangkan apa yang berlaku sebab apa sebab sekarang kita pun dah kekurangan sumber-sumber yang betul-betul boleh nampak dengan mata betul. apa yang uh, boleh mereka terus uh, adaptasikan dalam dalam apa yang mereka pelajari kan Sebab itu sains sebenarnya dia satu uh, ilmu yang perlu dipelajari bukan sahaja secara teori mm -hmm. tetapi perlu juga ada aspek eksperimen itu. Ya yeah, betul mm -hmm. betul masya-Allah cuma apa antara contoh-contoh keteraturan uh, alam dalam hubungkaitnya dengan ilmu sains doktor yeah, sebenarnya, uh, tadi, uh, Ya sebenarnya tadi ya saya dah sebut satu contoh oh. rantaian makanan. Uh -huh. Maknanya betapa indahnya Allah jadikan alam ini sehingga kan semua makhluk itu ada perannya. Eh, ada satu makhluk ini menjadi uh, apa, pemangsa kepada makhluk Maksudnya yang lain betul. dan dia pula menjadi mangsa kepada makhluk hmm. yang lain. Jangan ganggu. Ha, jadi Jangan kalau ganggu. bayangkannya kalau sistem itu ter terganggu, terputus, terputus hmm. ha, maka kita akan ada satu keadaan yang mana mangsa itu akan kebuluran hmm. ha, dan mungkin ha, kalau haiwan yang pupus itu adalah pemangsa dia punya mangsa itu akan menjadi Uh, lebih banyak dalam, uh, dalam ekosistem Yang akan menyebabkan banyak ketidakseimbangan Dan juga gangguan-gangguan lain Jadi uh, itu, itu satu contoh yang, yang memang jelas mm -hmm. Tadi saya bacakan maksud ayat Daripada surah uh, Ali Imran mm -hmm. uh, Tentang uh, fenomena malam dan siang Eh, siang dan malam itu berlaku secara bersilih ganti tanpa gangguan. Bergilir. Nah, bergilir. Kita masa. mungkin rasa macam tak ada apa lah kan. Ya, sebab Tapi, benda itu berlaku. Nah, benda itu berlaku. Tapi itulah sunnatullah. Ha. Hmm. Allah dah tetapkan sedemikian. Ya, uh, untuk memudahkan kehidupan kita. Cuba bayangkan kalau kita uh, berada dalam keadaan yang kita, uh, siang dan malamnya tidak menentu. Hmm. Uh, disebabkan oleh faktor-faktor yang di luar daripada daripada pengetahuan kita kan. Jadi ini sudah pastilah akan menimbulkan kekacauan ke ya, dalam kehidupan ke kita, kita kecelaruan nah. ya. uh, apa nak menentukan waktu solat, persusah contohnya mm. ya, dalam konteks umat Islam mm. Ah perkara-perkara uh, ini uh, sepatutnya kita sedar dan kita syukuri ya. yang Allah dah jadikan semua ini mm. begitu teratur. Mm. Dalam konteks sains juga uh, ilmu yang kita bangun kaitnya adalah untuk Uh, cuba memahami sistem ini sebab kita suka benda secara tersusun. Hmm. Uh, kita nak itu fitrah manusia. Itu fitrah kan? manusia, uh. fitrah kita kita nak semua benda secara tersusun supaya mudah kita faham. Betul. Uh, kalau saya dalam bidang kimia dulu contohnya uh, ada jadual berkala. Jadual berkala. itu meletakkan unsur-unsur mengikut sifat-sifatnya. Ya ada dia punya Minera. dia punya row dia, ada dia punya column hmm. dia, hmm. setiap kolom ada dia punya sifat dia eh. Hmm. Ada dia punya bentuk apa, dia punya sifat fizikal, ada pepejal, ada cecair, ada gas. Hmm. Uh, jadi daripada uh, kumpulan satu sampai kumpulan yang akhir itu dia ada sifat-sifatnya yang tersendiri dan kita suka letakkan supaya uh, dalam keadaan yang kita boleh explain atau mm -hmm. perjelaskan perkara itu dengan cara yang uh, logik dan mudah mudah ingat lepas tu dan mudah ingat mm -hmm. kan jadi uh, apa ini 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 fitrah manusia kita suka benda secara yang tersusun mm -hmm. macam mana kita nak susun kita kena kaji mm -hmm. kalau kita tak kaji kita tak akan ada kefahaman untuk melihat persamaan-persamaan uh, sifat mm -hmm. contohnya sama juga dalam bidang biologi kita ada kita letakkan uh, haiwan dan juga tumbuhan mengikut keluarga-keluarga dia. Hmm. Kalau haiwan kalau bertulang belakang ada mamalia, reptilia, burung, ikan eh, hmm. uh, dan juga amfibia. Kata vertebrata. Kan? Uh, betul berata haiwan bertulang belakang. Kemudian ada pula yang berdarah panas dan berdarah sejuk. Ah hmm. uh, itu kumpulan Kumpulan, dia, kumpulan, itu ikut kan? kumpulan pula hmm. kalau haiwan yang tidak bertulang belakang ada banyak lagi dia punya keluarga-keluarga dia. Hmm. Itu baru haiwan. Kalau masuk ke tumbuhan hmm. lagi banyak hmm. dia punya hmm. dia punya Masih keluarga dia. dia. Jadi uh, semua ini memudahkan kefahaman kita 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 dapat mengkaji sesuatu itu dengan lebih mudah apabila kita dapat letakkan dalam corak-corak tertentu. Hmm. Siapa yang buat corak-corak ini? Allah Subhanahu Wa Taala telah jadikan sedemikian begitu cantik sekali. Hmm. Ha, cuma yang menuntut yang dituntut daripada kita adalah untuk kita kaji. Hmm. Ha, kalau kita tidak mahu kaji, mana mungkin kita akan dapat kefahaman ini, tafakkur tadi. Jadi sebab itulah pentingnya untuk kita kaitkan apa yang kita perhatikan itu Dengan ilmu sains hmm. Kerana ilmu sains itu sudah meletakkan Perkara-perkara ini dengan, dengan tersusun Dan dia tersusun disebabkan oleh sunnatullah hmm. Allah dah jadikan segala-galanya Secara yang teratur, bersistem dan Uh, tertib. Mm -hmm. uh, jadi di sinilah saya rasa uh, kalau kita bagi saya satu bentuk motivasi kepada uh, generasi akan datang untuk minat dalam bidang sains kita kena yeah. katakan bahawa kita belajar sains ini bukan semata-mata sebab uh, sains ini dilihat sebagai satu bidang yang berprestij tetapi sebenarnya sains ini juga satu bidang yang boleh membawa kita dekat kepada Allah. Itu jadi satu bentuk motivasi sebenarnya hmm. ha, Kalau kita boleh beritahu ini kepada pelajar-pelajar InsyaAllah saya rasa hmm. Dia akan lihat ini sebagai satu bentuk perjuangan lah. hmm, Betul ha, Bukannya semata-mata nak ambil periksa Bukan semata-mata nak dapat A Tetapi hmm. satu bentuk perjuangan dalam dirinya hmm, kan. dia, Kenapa dia berprestij Kerana dia akan membawa kita dekat Dengan Allah SWT kan? Masya Allah Hebat tu Dan kita akan berhenti rehat sekali lagi Sikit je Lagi kita akan sambung lepas ini Untuk anda yang ke mana-mana Teruskan kesetiaan bersama kami Tentunya hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami Adib Nahar Izinkan Rabita, Jalan Keluar. Saujana, Satu Dalam Perjuangan. Inilah di antara mereka yang akan membuat persembahan nasib terbaik di Malaysia untuk merangkul juara Anugerah Nasi Tikin 2019. Saksikan secara langsung melalui FB Radio Ikim atau di www.ikim.my pada 30 hari bulan November 2019 jam 9 malam. Untuk melambat lanjut, teruskan mendengar Radio Ikim atau layari laman web www.ikim.my. Ikim, inspirasi inforia islami. Anda sedang mencari dewan untuk majlis anda? Jangan risau. Di Institut Kefahaman Islam Malaysia, kami menyediakan sewaan dewan bagi majlis perkahwinan, majlis korporat dan majlis kerakian. Tempatnya yang strategik dan terdapat pelbagai pakej yang kami tawarkan. Jangan tunggu lagi. Anda boleh menghubungi di talian 03-62046388 atau 018 3530746. 0746 Info di www.ikimniaga.my atau Instagram Sewaan Dewan Ikim.

tak kira di mana anda berada. Terima kasih atas kesetiaan. Terus bersama kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami Menerusi perkongsian sains dan Islam. Masih lagi bersama dengan Dr. Syekh Muhammad Saifuddin, Syekh Muhammad Saleh di Konti. Merupakan uh, pengarah, uh, fellow kanan, merangkap pengarah uh, di Pusat Kajian Sains dan Alam sekitar Institut Kefahaman Islam Malaysia. Cerita tentang keteraturan alam ciptaan Allah. Kalau yang sedang memandu saat ini, tengoklah kan kiri, kiri kanan anda. Itu semua ciptaan Allah SWT. Wah, imam kenderaan yang kita pandu pun, kalau tak dengan izin Allah pun tak jadikan, Doktor kan. Macam kita sambung sikit lagi, Doktor. Kalau kita lihat banyak perkara dalam ilmu sains diperoleh uh, melalui aktiviti pencerapan dan uji kaji. Uh, mengapa perkara ini penting dalam konteks memahami proses kejadian dan juga memahami sistem alam yang dicipta oleh Allah Taala itu sendiri doktor? Ya, terima kasih hati. Para pendengar yang rahmati Allah sekalian sebagainya tadi uh, saya dah sentuhlah mm -hmm. sebenarnya. Ya. Cuma mm -hmm. saya nak tekankan di sini uh, kalau kita nak kembangkan ilmu sains kita tidak dapat lari daripada pencerapan dan juga uji kaji. Uh, sebab itu kalau kita tengok uh, Jabir Ibn Hayyan, eh, bapa kimia, kimia. pernah uh, mengatakan bahawa kalau nak belajar kimia ni tak dapat tidak mesti buat eksperimen, mesti buat uji kaji. Hmm. Maknanya kita dalam kata lain sebenarnya ilmu sains ni bukan satu ilmu yang hanya kita belajar teorinya saja. Ha, jadi tapi nak dapat teori pun kena kena, kena buat belajar uji kaji ha, kena, daripada mula daripada pencerapan, pencerapan dan uji kaji uh. barulah kita boleh hasilkan uh, teori lah. dan formula dan sebagainya ha, jadi di sini uh, kalau sesiapa yang nak bergelumang ya kalau saya boleh gunakan istilah itu dalam dunia sains uh, tidak dapat tidak uh, aspek pencerapan aspek eksperimen atau uji kaji itu adalah kritikal uh, dalam pembangunan ilmu jadi maknanya dia kena Kalau ada segala -segan bidang itu Makmalnya Ataupun aspek eksperimennya adalah makmal di makmal, itu sendiri, makmal lah. itu sendiri Ada segala-segala bidang Seperti geologi contohnya Ataupun okay, okay, Seperti apa Uh, bidang alam sekitar dia dia akan pergi ke lapangan. Hmm. Uh, jadi uh, itu itu adalah makmalnya. Hmm -mm. uh, di lapangan. Oh sesalah mak mak uh, Jadi eh uh, mahu tidak mahu uh, itu tidak dapat uh, dipisahkan daripada kerja seorang saintis lah yang mengkaji. Uh, cuma di sini saya rasa uh, bagi saya saya berminat untuk melihat kali ini dalam konteks kita nak mencetuskan uh, kesedaran dalam kalangan anak-anak kita generasi akan datang hmm. eh supaya mereka tidak melihat sains ini sebagai satu ilmu yang membebankan ah oh, betul ah ha, macam berat ha, rasa uh, macam berat, susah, cuman. takut oh. eh dia akan jadi susah atau jadi takut dia uh, pelajar akan takut disebabkan matlamatnya nak dapat A dalam peperiksaan oh. Uh, tetapi kalau kita boleh tunjukkan bahawa matlamat yang lebih besar daripada E itu ialah untuk uh, mengenali uh, uh, alam, mm -hmm. memahami tentang alam dan akhirnya mm -hmm. mengenali pencipta alam itu. Mm -hmm. Saya rasa itu akan menjadi satu bentuk, uh, macam saya katakan di awal tadi, satu bentuk motivasi. Uh, dan dia akan lihat ini sebagai satu bentuk perjuangan ilmu uh, yang perlu di, di, diteruskan. Uh, kita belajar sains bukan, janganlah kita uh, habis hanya setakat peperiksaan Betul. Sains ini sebenarnya dia adalah sesuatu bidang ilmu yang boleh membawa kita lebih jauh lagi. Eh dalam konteks untuk kita mengenali Allah. Menerusi ciptaan-ciptaan yang Allah jadikan. Hmm. Dengan memahami ketertiban dan keteraturan alam yang Allah jadikan. Apabila kita ada kefahaman itu, kita akan dapat tingkatkan lagi keimanan dan ketakwaan kita. Saya ulang ini sudah beberapa kali hari ini. Hmm. Sangat so, eh, so penting katakan eh, kita tekankan. ini penting. Uh. Eh, jangan kita lihat sains ini semata-mata subjek peperiksaan. Ya. Yeah. Uh, kalau habis setakat subjek peperiksaan pelajar akan masuk kelas dia akan hafal formula dan sebagainya itu dia masuk periksa dia jawab dia muntahkan balik mm. Jadi meletakkan paper tu uh, lepas dia keluar dia orang pemeriksa dia lupa. Ah mm -hmm. uh, kerana perkara itu tidak dihayati dia tak nampak kepentingan ilmu sains itu di luar daripada dewan peperiksaan. Mm -hmm. Sebaliknya kalau dia uh, uh, menghayati ilmu sains itu sebagai sesuatu yang lebih besar berbanding dengan peperiksaan semata-mata. Mm -hmm. Walaupun selepas habis SPM contohnya dia tidak meneruskan pengajian dalam bidang sains, dia masuk bidang lain. Tetapi jiwa saintifiknya ada. Ya. Yeah. Dia akan kekal kerana dia ada kefahaman, dia ada kesedaran, dia ada tafakuh tadi. Mm -hmm. ha, dan apabila dia memerhatikan sesuatu, dia akan berfikir. Eh, tafakur tadi. Mm -hmm. ha, jadi di sini saya rasa penting untuk kita wujudkan jiwa saintifik dalam diri setiap orang. Walaupun dia tidak meneruskan pengajiannya dalam bidang sains mm -hmm. lepas uh, sekolah menengah. Ha, jadi itulah saya rasa uh, semuanya bermula dengan kesedaran tentang keteraturan alam yang Allah jadikan. Mm -hmm. Kita sebagai umat Islam, saya ulang balik. Percaya bahawa segala apa yang ada di dunia ini, baik diri kita ataupun yang ada di sekitar kita, ada, ada penciptanya dan penciptanya adalah Allah. Dan segala apa yang Allah jadikan itu, ada sistemnya, ada tertibnya, ada peraturannya yang memang dah cantik. Hmm. Dan kita nak faham, kita kena kaji. Yeah. Kita nak kaji, kita kena perhati. Dan kita nak nak wujudkan kefahaman itu juga, kita kena berfikir. Ada ini semua adalah bagi saya satu satu perjuangan sebenarnya perjuangan yang perlu kita pikul untuk kita faham semua ini kejadian Allah ini yang akhirnya kita mahu mendapat keridhaan Allah Subhanahu apabila kita dekat dengan Allah kita akan dapat tingkatkan takwa kita dapat kuatkan iman kita nak mencapai keridaan Allah subhanahu ta'ala. itu matlamat akhir kita. Ya hmm. kehidupan kita bukan berakhir dengan kehidupan di dunia, kita yeah. ada kehidupan di akhirat nanti. Hmm. Dan kalau kita nak berjaya di akhirat kita perlukan keridaan Allah subhanahu Subhanahuwataala. Masya-Allah, ketakwaan tu kita kejar doktor kan. Yeah. Sains tu sangat berprestij, jadinya pelajari, dalami, uh, banyakkan pencerapan, lihat sekeliling kita semway. Bukan setakat kita lihat tapi hmm, lihat, dan, lihat fikir. dan fikir. Lihat dan fikir, lihat dengan zikir. mata hati insya-Allah. Ha fikir membawa kepada zikir insya-Allah. Terima kasih banyak doktor hari ini perkongsiannya ilmu yang sangat dalam sebenarnya untuk sama-sama kita jadikan sebagai panduan untuk kita meneruskan kehidupan kita ni sebagai hamba Allah yang bersyukur insya-Allah. Insya Terima kasih banyak doktor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan untuk anda akan mendengar teruskan kesetiaan bersama kami tentunya hanya di Ikim Inspirasi Inforia Islami. Nasib, memberi